Allah sebut ingatlah ketahuilah inna dunya mal'unah dunia ini bahwasanya dunia ini dilaknat mal'unun ma fiha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dilaknat apa sahaja di dalamnya illa zikrullah manaikan zikrullah wa ma walahu Allah salli ala sayyidina Muhammad dan apa yang dibuat mentaati Tuhan wa aliman dan orang alim wa muta'alliman dan orang yang belajar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata, dunia ni tuhan laknat. Maknanya tuhan kutuk dunia ni. Dunia ni tuhan laknat dan tuhan laknat apa sahaja yang yang di dalam dunia ni. Kecuali empat perkara. Yang pertama zikrullah. Kalau di sana ada sebutan-sebutan nama Allah dalam bentuk macam mana pun semua terlepas daripada laknat Tuhan. Sama ada zikir itu berlagu ataupun zikir itu biasa-biasa. Zikir dalam keadaan diri ke, duduk ke, apa segala ke zikir kita. Semua itu termasuk dalam terlepas daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang dilanak oleh Tuhan. Yang kedua, wa ma mawalahu apa saja yang dibuat yang namanya mentaati Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, sebab itu kita ni buat semua perkara kita mesti kena dekat dengan Allah. Okey, tentuan tuan, -tuan Bila kita berniaga, apa tujuan kita berniaga? Kena ada niat aku nak keluarkan zakat. Okey, maknanya kita sudah melakukan taat. Kalau kita meniaga, tujuannya kita kata, orang meniaga, aku nak meniaga, cari duit kita tak niat kerana Allah maka kita termasuk dalam yang disebut mal'unun ma fiha dilaknat yang dalam apa segala buat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad semua kena kena buat kerana Allah tayyib Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita beli sofa baru contohnya tak apa tujuan beli sofa nak bermegah-megah ke nak bagi nak nampak hebat ke rumah kita tak, sebabnya sebab kita nak layan tetamu yang berumah rumah kita kerana Allah. Okey, niat bagi semua nama nama Allah bagi kait dengan kebaikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita beli baju. Baju kita cantik, baju kita baru. Kalau beli baju, beli pakaian, kita nak menunjuk tu berdosa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau kita nak menzahirkan nikmat Allah Subhanahu ni'mat Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada kita ha tu terlepas. Pasal apa yang hampir hang hamb, beli baju baru? Pasal apa beli tudung baru? Pasal apa beli jubah baru? Soalnya saya nak nak tunjuk bahawa senilah yang Tuhan bagi duit sikit boleh beli. Tuhan bagi duit sikit, rezeki lebih sikit boleh beli dekat dengan Allah. Kita nak menzahirkan nikmat Allah. Nikmat Tuhan bagi kat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semua perkara Baik. Kalau kita Allah mostafa alaihi salam Muhammad mencantikkan rumah. Dalam rumah ni kalau kosong, dan kalau kosong rumah tu nampak tak seronok sangat, kita pun beli aksesori. Kita beli pemandangan ke, khat ke, sembuhlah rumah mostafa alaihi Muhammad. Semua perkara kena kek dengan Allah. Kek macam mana tu? Tuhan kan indah, dia suka yang indah, indah. Innallaha jamilun wa hibbul jamal. Allah tu indah, suka yang indah-indah. Semua kena kek dengan Allah. Belajar kek dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi kalau segala-galanya kek dengan Allah yang boleh menjurus kepada taat kepada dia, maka pada tiga itu terlepas daripada dilaknat oleh Tuhan. Yang keempat, wa'aliman orang ahlim. Orang alim, Allah SWT, Sayyidina Muhammad, tak banyak. Orang alim, tak banyak. Tambah, tambah di akhir zaman, semakin sedikit dan muncul bilangan orang alim. Dalam satu hadis, Nabi kata, Inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an walakin biqabdil ulama. Allah SWT, Sayyidina Muhammad, Allah Subhanahu Wa Taala tidak tidak mencabut ilmu itu tidak mengambil ilmu itu intizaan intizaan maknanya tengah-tengah lu tiba-tiba jadi bodoh tak ada satu orang alim yang ada ilmu tiba-tiba jadi bodoh tak tapi cara Allah mencabut ilmu ialah biqabdil ulama' dengan Allah matikan para alim ulama. Ulama ni kalau dia mati, Allahu Akbar masya-Allah terkesan kepada alam. Tu hebatnya ulama, terkesan pada alam. Ibarat macam ni. Ulama ni disebut dengan masabihul huda. Apa dia makna masabihul huda? Pelita-pelita petunjuk, lampu-lampu petunjuk. Kalau ulama ni lampu, kalau kita kata rumah kita ni ada 2 4 6 8 contohnya. Allah Masalah ala Sayyidina Muhammad Lampu LED Kalaulah dua saja Kalau satu saja terbakar Jadi kita akan rasa Ish Tak terang macam biasa no. ha, Akan terasa dengan tak adanya ulama Tambah Apa apa tujuan dia Apa hikmah dari, dari Apa hikmah daripada Allah Matikan ulama ni cukup ramai 2016 lah mati ramai 17 lah, 18 lah. tu mati tu mak ulama mati cukup ramai seluruh alam Allah akbar sebab ulama ni aulia ulama ni wali-wali depa -wali. ni taraf macam-macam ada depa yang jadi dia panggil paku dunia tak ada paku dunia paku ni bila mana kita paku dia melekatkan Sesuatu dengan sesuatu Bila paku tu dicabut Jadi dia mula Dia mula longgak Itulah yang saya nak kata dunia ni Dunia yang, yang sedang kita duduk ni Masya Allah, Sayyidina Muhammad Sudah tercabut banyak paku-paku besar Bila paku-paku tercabut ni Apa tujuan dan hikmah yang Tuhan buat? Sebab Allah nak goncang dunia ni Allah mahu ala Sayyidina Muhammad Tuhan nak goncang dunia ni bila mana satu orang ulama ada dalam satu kampung, satu orang awliya ada, ada dalam satu kampung, selama itulah bala Tuhan tak turun. Bila mana Allah Subhanahu SWT nak turunkan bala dalam satu kampung, dalam sebuah negeri, jadi ulama itu dikeluarkan. Seperti yang berlaku dalam peristiwa Nabi Allah, Lut AS. Bila mana Allah nak kalihkan dunia Nabi, kalau Nabi Allah Lut, yang hak bawah tu pergi ke atas, ke atas tu pergi ke bawah. Allah suruh Nabi Allah Lut dan keluarganya keluar daripada kampung. Jangan tinggal hak-hak ni paku paling besar. Bila paku ni keluar, berarti bala akan akan turun. Ha tu yang disebut sebut kita hidup ni kita perlu pada ulama, kita mati pun kita perlu pada ulama. Hatta di hadapan Tuhan di akhirat esok, di akhirat esok pun kita perlu pada ulama.